saya Puan Latifah binti Haji Arsyad, mengajar di SMK Sentul Utama dan mata pelajaran saya ajar ialah matematik dan matematik tambahan. Saya akan bagi awak satu permainan matematik. Ini saya bagi setiap kumpulan satu. So, awak cuba sambungkan. Ini saya bagi puzzle. Cuba sambungkan dan kita dah. Bila awak dah siap, tolong angkat awak punya smiley face awak. Okey, awak susun puzzle ni supaya dia membentuk satu putaran. Okay, PDP saya pada hari ini ialah berkaitan dengan penjelmaan ataupun transformation, dan di atas tajuk, subtajuk yang saya ajar ialah putaran ataupun rotation. Okay, tunjukkan saya objek mana satu? Objek warna biru. Okay, warna biru. Image dia? Warna merah. Okay, dia punya sudut berapa darjah? 90 degree. Darjah. Arah jam ke ikut jam? Anti-clockwise. Okay, anti-clockwise maknanya lawan? Lawan jam. Pusat dia? Yes. Apakah konsep-konsep yang penting dalam putaran? Okey, saya nak kumpulan nombor seorang membuat dulu. Okey, arah. Betul tak arah? Betul. Arah dalam bahasa Inggeris adalah direct? Direction. Okey, direction. Okey, kumpulan pentagon, direction. How many direction? Ada berapa jenis direction? Clockwise dan anti-clockwise. Alisha, tolong tulis dekat arah tu ikut arah jam dengan arah lawan. Ya.
Okey, selepas itu, tengok betul-betul rajah tu. Selepas itu, given the transformation V is an enlargement. Okey, dia dah bagi tahu dah. Betul? State the center and scale factor of an enlargement. Dua kali ganda. Center V. Tangan ini scale factor apa? Jawab satu tu. Center D, scale factor 2. Untuk 180 darjah, ada masalah? Tak ada. Redak tu. Faham cikgu? Okey, umum mengetahui bahawa dalam PPPM terdapat 11 anjakan yang perlu kita capai untuk menuju ke kecemerlangan pendidikan di Malaysia. Dan saya tertarik dengan anjakan yang ketujuh, iaitu memanfaatkan pendidik ICT dalam PDP kita. Jadi dalam PDP tadi saya cuba menggunakan ICT untuk membantu pelajar memantapkan konsep yang mereka pelajari. Okey, saya nak awak rumuskan untuk PDP pada hari ini. Saya nak awak terangkan bagaimana langkah-langkah nak dapatkan objek image. Objek daripada objek tu kepada image. Apa langkah-langkahnya? Okey, sebelum nas pasti tu apa yang awak perlu buat? Okey, bila dapat soalan, tengok pada soalan. Cari kenal pasti dia punya objek dengan center. Kemudian tandakan center. Tandakan objek, koordinat objek dengan koordinat center. Lepas tu kenal pasti dia punya lepas tu sambungkan dua-dua tu. And then kenal pasti dia punya tu sama ada rotation 90 degree ataupun 180 degree. Lepas tu tengok dia nak clockwise atau anti-clockwise. Pertama sekali, tandakan titik objek dengan center rotation. Kemudian, sambungkan titik objek dengan center. Kirakan jarak antara center dengan objek. Tentukan anti-clockwise atau clockwise dengan saiz sudut 90 darjah atau 180 darjah. Gunakan jarak yang sama antara objek dengan center untuk menentukan image objek. Okey, saya mengharapkan guru-guru di luar sana agar mengambil cabaran ini, iaitu menggunakan ABM dalam PDP kita, sebab tidak semua kita ni mendapat pelajar yang pandai dan kita akan mendapat pelajar yang kurang pandai dan daya imaginasi mereka pun kadang-kadang kurang. Jadi dengan membina alat bantu ni akan membantu murid-murid untuk memantapkan lagi konsep matematik yang mereka pelajari. Sebab mereka buat ni secara hands-on.